that long. 4.6. 3.5. 3.6. 3.4. 3.4. 3.5. 3.5. 3.6. 3.5. 7 laps left. 3.5. 3.5. 3.5. 3.5. 3.5. 4.8. 3.5. 3.5. 3.5. 3 laps left. 3.4. 3.4. 3.5. 3.4. 3.4. 3.9. 3.5. 3.6. 3.4. 10 laps left. 3.5. 3.5. 3.5. 3.5. 15 laps left. 3.5. 3.4. 3.5. 3.5. 10 laps left. 3.4. 3.5. 3.5. 3.8. 5 laps left. 3.5. 3.5. 3.6. 1.11. 1.10.